ni mazhab lain. Pasaran bir tanpa alkohol pada tahun 2022 adalah $22 bilion atau lebih daripada RM90 bilion Malaysia. 1/3 dari pasaran itu adalah daripada Timur Tengah, Saudi lah, Arab Saudi. Seberapa jauh Mus tahu tentang perkara ini? Pasal benda ni Mus dah tahu lama dah sejak belajar dulu. First masa kita orang dengar tu pun kita dah terkejut lah. Macam serius lah, Timur Tengah memang dekat luar sana memang dah banyak amalkan minuman bir tanpa alkohol. Orang kata ini lebih kurang pada soal mazhab. Malaysia ni mazhab lain, sana mazhab lain. Nak kata 100% sebab mazhab pun tak boleh juga pakai. Sebab kalau Islam, benda yang boleh Islam ni kalau benda haram tu, benda tu mesti memudaratkan tubuh manusia. Itu je. Macam arak dia memudaratkan tubuh manusia, mabuk. Kalau bir tanpa alkohol, tapi dia dah macam menyerupai alkohol. So kita ambil, kita seumpama kita minum arak. So macam tu takkanlah nak sebab kata mazhab kan. Sebab benda tu memang tak boleh elak. Sebab benda tu memang dah diciptakan menjadi arak. Itu yang membuatkan kejut beruk tau. Bila Mus dapat tahu benda tu datang daripada arak, macam terduduk kejap, termenung. Macam first impression Mus memang terkejut lah. Even benda tu Mus kat sini, benda tu nampak macam normal. Produk-produk tu nampak normal. Mus terkejut bila dapat tahu produk tu masuk daripada negara Islam. Memang culture shock.